Khidmat Datuk Seri Acryl Sani Abdullah Sani sebagai Ketua Polis Negara akan dilanjutkan selama 2 tahun secara kontrak selepas beliau bersara wajib awal bulan depan. Pelantikan itu berkuat kuasa 4 Oktober 2021 hingga 3 Oktober 2023. Pelantikan itu mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan atas nasihat Perdana Menteri. Penyerahan watikah pelantikan Ketua Polis Negara dilakukan di Bukit Aman siang tadi. Sebelum ini, Datuk Seri Acryl Sani dilantik sebagai Ketua Polis Negara yang ke-13 berkuat kuasa 4 Mei lalu. Beliau menggantikan Tan Sri Abdul Hamid Badur yang tamat kontrak perkhidmatan pada 3 Mei lalu.